Kebakaran dapati bermula atau origin of fire di pintu masuk bilik asrama aras 3. Ini berdasarkan kepada keterangan saksi dan keterangan mangsa yang terselamat. Ianya disokong lagi dengan terdapatnya fire effect di hadapan pintu masuk bilik asrama seperti spelling pada dinding berdekatan pintu masuk, mess loss pada pintu, siling, almari dan rak kasut. Clean burn pada dinding di sekeliling pintu masuk bilik asrama menguatkan lagi bukti tempat bermulanya kebakaran di pintu tersebut. Yang pertama, dua buah silinder gas LPG berwarna hijau berbelang merah dijumpai di pintu masuk bilik asrama. Kedua-dua silinder ini telah kosong dan injap silinder dalam keadaan terbuka. Yang keduanya, unit pengesan atau K9. Jabatan Bomber dan Pihak Malaysia telah mengesan 7 tempat dan 7 sampel telah diambil di hadapan pintu masuk bilik asrama. Sampel ini telah dianalisa oleh pegawai kimia di makmal penyiasatan kebakaran Kuala Lumpur dan didapati 4 sampel berkenaan mengandungi residu cecair mudah menyala jenis petrol. Api marak dengan cepat disebabkan oleh gas LPG yang dilepaskan daripada kedua-dua silinder sehingga menyebabkan ianya merebak dengan cepat ke seluruh bilik asrama tersebut. Berdasarkan penemuan-penemuan tersebut, punca kebakaran adalah perbuatan sengaja dibakar atau incendiary fire.